Hai, Assalamualaikum semua Hari ini saya nak kongsikan resepi kuih tiram ataupun kuih lidah buaya Resepi kuih tiram ni sangat mudah disediakan Rasanya yang lemak, rangup, manis dari hasil taburan gula aising Sangat sesuai buat kudapan seisi keluarga Mula-mula sediakan satu sudu besar majerin Majerin ni kita cairkan dulu Majrin yang dah cair ni kita ketepikan Kemudian sediakan satu mangkuk besar Masukkan dua cawan tepung gandum Setengah sudu kecil garam halus Tiga sudu besar minyak masak Dan masukkan majrin yang dah dicairkan tadi Semua bahan ni bolehlah digaul sekadar rata Kemudian, bolehlah masukkan setengah cawan air. Kacau semua bahan ni hingga tepung dan air sebati. Kemudian, saya akan uli semua bahan ni menggunakan tangan. Uli bahan ni hingga menjadi doh yang lembut. Pastikan doh ni diuli hingga sebati dan lembut. Bila doh yang diuli dah lembut seperti ini, doh ni bolehlah kita rehatkan selama 10 minit. Tutup permukaan doh menggunakan plastik untuk mengelakkan permukaan doh menjadi kering. Sementara itu, bolehlah kita bancuh lapisan krimnya pula. Sediakan 5 sudu besar tepung jagung dan 3 sudu besar minyak masak. Semua bahan ni kita akan campurkan dan kacau semua bahan ni sehingga sebati. Bila semua bahan ni dah sebati, bolehlah diketepikan dulu. Doh yang dah kita rehatkan tadi, bolehlah kita keluarkan dari bekas. Doh ni kita akan potong kepada beberapa bahagian. Untuk satu doh ni, saya potong kepada 6 bahagian. Setiap potong doh ni bolehlah dibentuk kepada bulatan. Bila semua doh dah siap dibulatkan, bolehlah tutup permukaan doh menggunakan plastik ataupun kain untuk mengelakkan permukaan doh menjadi kering. Kemudian, bolehlah ambil satu doh yang dah dibulatkan, taburkan sedikit tepung untuk mengelakkan doh ni melekat. Tekan-tekan doh dan rollah lah doh ni memanjang hingga agak sedikit nipis supaya lapisan kuih tiram ni akan dapat lebih banyak. Bila doh dah nipis, bolehlah kita sapukan krimnya pula. Letakkan sedikit krim dan sapukan menggunakan sudu sehingga rata. Kemudian, bolehlah kita mula menggulung doh ni dengan kemas. Pada bahagian hujungnya pula, saya akan sapukan air bancuhan tepung gandum sebagai gam. Untuk mengelakkan kuih tiram ni terbuka bila digoreng nanti. Kemudian gulung doh ni sehingga rapat supaya bahagian hujung tadi melekat. Tekan-tekan doh supaya mudah dipotong nanti. Dan potonglah doh ni menggunakan pisau yang tajam. Anggaran lebar sebesar ibu jari kita. Kalau anda suka kuih tiram yang besar, boleh potong besar. Untuk lebar ni boleh ikut saiz yang anda suka. Bila dah siap potong, ambil satu potongan kecil dan tekanlah hingga nipis seperti yang saya buat ni. Kalau nak nipiskan menggunakan tangan seperti ni sampai habis pun boleh. Bolehlah ikut cara mana yang lebih cepat. Kemudian kita akan roll sehingga rata. Jangan roll terlalu nipis. Kalau terlalu nipis, Waktu menggoreng nanti, bahagian lapisan tu tak akan timbul atau mekar. Inilah hasil kuih tiram yang dah siap dibentuk. Sekarang bolehlah kita mula menggoreng. Panaskan kuali dan tuanglah minyak secukupnya Bila minyak dah panas, bolehlah masukkan satu persatu kuih tiram ni ke dalam kuali. Masak kuih tiram ni menggunakan api sederhana kecil. Kuih tiram ni hendaklah sentiasa dikacau untuk masak yang sempurna dan mendapatkan warna yang sekata bila kedua belah bahagian dah bertukar warna keperangan, kuih tiram ni bolehlah diangkat dan kita akan toskan minyaknya. Baki adunan kuih tiram bolehlah digoreng seperti tadi sehingga habis. Inilah hasil kuih tiram yang dah digoreng tadi. Hasilnya sangat cantik. Bila kuih tiram dah sejuk, bolehlah kita salutkan kuih tiram ni dengan gula icing. Kuih tiram ni bolehlah kita letakkan di dalam bekas yang tertutup supaya kerangupan kuih tiram ni tahan lebih lama. Kuih tiram yang dah siap ni sangat sesuai dijadikan kudapan seisi keluarga. Kepada anda di rumah, bolehlah cuba resepi ni. Sangat mudah disediakan. Hasilnya pasti menjadi pilihan anda di rumah okey untuk perkongsian saya kali ni. Kalau anda suka dengan resepi ni, jangan lupa tekan like, subscribe dan share untuk perkongsian resepi di masa akan datang. Okey, bye. Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak share resepi kuih siput. Resepi ni sangat mudah disediakan dan akan menghasilkan kuih siput yang rangup dan tak liat. Mula-mula, sediakan udang kering. Udang kering ni bolehlah dibasuh dan direndam sekejap. 8 biji bawang kecil ros yang telah saya kupas kulitnya. Bawang ni kita potong kasar supaya mudah kita kisar halus nanti. Masukkan bawang ke dalam jak pengisar. masukkan udang kering masukkan juga air semua bahan ni kita akan kisah hingga halus bila semua bahan yang dikisar telah halus, bolehlah salinkan ke dalam bekas bahan yang dikisar ni kita akan ketepikan dulu sediakan 3 tangkai daun kari Daun kari ni untuk mewangikan kuih siput ni. Kita akan masukkan daun kari ni bila kuih nak dekat masak nanti. Sediakan bekas yang besar, bolehlah masukkan tepung gandum, serbuk kari, serbuk ketumbar, sedikit garam dan juga cili kering yang dikisar halus. Pecahkan sebiji telur dan masukkan ke dalam tepung. Masukkan majerin. Masukkan santan dan masukkan juga bahan yang dikisar halus tadi. Kacau semua bahan ni hingga sekata supaya mudah kita uli bahan ni nanti. Bila semua bahan dah sekata, bolehlah diuli bahan ni. Bahan ni kita akan uli hingga menjadi doh yang lembut dan tak melekat pada tangan. Doh yang diuli dah lembut dan tak melekat pada tangan dan doh ni mudah dicubit itu tandanya doh ni dah sedia untuk digunakan. Sediakan satu bekas dan bekas ni kita akan sapukan dengan sedikit minyak. Tujuannya untuk mengelakkan kuih siput yang dibentuk melekat pada bekas ni nanti. Inilah bentuk acuan kuih siput yang saya gunakan. Ambil sedikit doh. Doh ni kita akan tekan pada papan acuan tekan atas dan bawah untuk mendapatkan garis yang timbul dan bentuk kuih siput yang cantik doh ni jangan ambil terlalu banyak sebab kita tak nak doh ni terlalu tebal bila doh terlalu tebal, bahagian dalam susah nak masak dan kuih ni tak rangup dan mudah lemau jadi bolehlah agak-agak ya untuk ketebalan kuih ni kuih ni memang seronok kalau buat ramai-ramai Sekejap je dough ni dah siap dibentuk. Kalau anda ingin membuat dalam kuantiti yang banyak, bolehlah gandakan resepi yang telah saya berikan. Bila semua kuih siput dah siap dibentuk, bolehlah kita mula menggoreng. Tuangkan minyak masak secukupnya pastikan guna api sederhana kecil kita tak nak minyak ni terlalu panas bila kita masukkan kuih tu nanti bolehlah masukkan satu ketul kuih untuk pastikan minyak ni dah panas ke belum pastikan minyak ni jangan terlalu panas sebab kita tak nak kuih ni hangus bila kita masukkan ke dalam minyak ni nanti masa ni kena kacau perlahan-lahan untuk leraikan dia kita tak nak bentuk kuih siput rosak dan tak cantik bila masak nanti. Okey, tips untuk mendapatkan kuih siput yang rangup dan tahan lama. Pastikan masa menggoreng gunakan api sederhana kecil dan minyak jangan terlalu panas supaya bahagian kuih siput ni akan masak luar dan dalam sekata. Kuih ni kita akan goreng sampai nak dekat masak. Bila kuih dah nak dekat garing seperti ini, bolehlah kita masukkan sedikit daun kari masa ni kena kacau kerap ya sebab kita nak kuih ni masak luar dan dalam sekata. Bila kuih ni dah garing, bolehlah diangkat. Kuih yang diangkat ni kita akan toskan minyak dan gorenglah kuih sama seperti tadi sehingga habis. kuih ni kena kerap-kerap kacau supaya kuih ni masak luar dan dalam sekata. Bila kuih dah nak dekat masak, bolehlah masukkan daun kari kepada anda di rumah, bolehlah cuba resipi ni. Sangat mudah disediakan. Resepi ni tak memerlukan bahan yang banyak dan akan menghasilkan kuih siput yang rangup, tak keras dan sedap. Kuih siput yang dah siap digoreng, sedia untuk dihidang. Kalau anda suka dengan resipi ni, jangan lupa tekan like, subscribe, share dan komen dan nantikan video dan resepi terbaru dari saya di masa akan datang. Okay, bye!